nanya berenang dekat, jangan naik situ. Ayo mendekatlah. Burung apa itu, Dek? Duduk. Burung apa sih itu, Dek? Burung apa sih itu? Mana sih? Nah, cantik nih yang warna putih, Dak. Mana? Tak tahu, Dek. Apa? Burung di sawah tuh. Ah, Burung di sawah tuh. Nah, tengok. Nggak nampak? nampak. Apa? Nah, burungnya berlari. Mana yang tadi habis? Ini yang banyak.